Institut Penyelidikan Ekonomi Malaysia MIER menganjurkan nilai saksama ringgit berdasarkan asas ekonomi semasa pada RM4.20 berbanding $1 Amerika Syarikat. Pengarah eksekutif MIER Dr. Zakaria Abdul Rashid berkata, unjuran nilai itu dibuat berasaskan persekitaran ekonomi yang semakin pulih dan pasaran ekspor yang berkembang pesat sejajar kelestarian ekonomi global. Bagaimanapun, dagangan di bawah nilai ringgit ketika ini dipengaruhi oleh sentimen yang juga merupakan faktor yang menyebabkan turun naik mata wang. Sentimen ini dilihat memberikan kesan kepada aliran modal kerana ia mempengaruhi pergerakan modal masuk dan keluar dari negara. Ringgit is a value of currency, ringgit in exchange for other currencies. Right? So it's because of economic factor. And when you look at our economic fundamental, it's quite satisfactory. And in terms of growth rate, in terms of unemployment, balance of payment, and also you look at the inflation, so we're pretty stabilized and pretty strong. But yet, ringgit has not performed well. Namun beliau optimis ringgit akan terus stabil dengan langkah yang diperkenalkan Bank Negara Malaysia November tahun lalu bagi mengetatkan kawalan dagangan kontrak tanpa serahan NDF ringgit dan mengekang aktiviti spekulasi di pasaran luar pesisir. Beliau bercakap dalam sidang media Taklimat Ekonomi Korporat ke-22 MIER.